Okay, so guys, assalamualaikum. Okay, hari ni kita akan buat makeup coklat. Okay, tema coklat. Kita makeup cantik-cantik. Ada hari ni insyaAllah nak buat macam Kak Kris sikit-sikit lah. Kita nak buat simple Kak Kris. So, siapa-siapa yang nak belajar buat Kak Kris kan. Macam nak bagi wow sikit masa raya ni. Nak bagi lain pada orang lain. Nak bagi mata kita nampak wowers gitu kan. So, boleh tengok tutorial hari ni guys. Bella Inai Kuku ada stok ada. Cepat-cepat dapatkan Inai Bella. Cantik tak nak habis. Pakai raya ni kan. Pakai lama dah ni. Hari apa Bella pakai? Okay. Tapi dia memang merah macam tu juga hampa. Dia tak luntok tak apa, memang elok aja. Okey, jom kita nak cuci muka kita. Bella tak cuci muka lagi. Okey, ni muka Bella. Bella mandi dah. Saya tak cuci muka saja, nak cuci muka dalam live. Okey, so Bella akan pakai Jeju cleanser macam biasa. Nah memang best sangat-sangat hampa. Siapa yang dah pakai mesti tak tukar dah cleanser hampa. Sebab sangat-sangat bagus ni. Siapa ada kulit yang kusam, ada whitehead, blackhead semua, hampa boleh ambil dia. Memang bagus ambil dia. Hampa boleh pakai, memang best sangat-sangat. Okey, so Kak Bella akan, aku risau lah pakai tudung ni. Bella tukar tudung sat boleh tak? Sebab Bella nak pakai tudung ni sat lagi. Sat apa nak? Okey. Saya tukar tudung sat apa nak? Takut kotak tudung saya sebab saya nak cuci muka. Sat lagi piak tudung saya. Bella tak nampak, kau komen nampak, baru nampak ha. Sorry tak kalau Bella tak baca komen. Okey, so macam ni. Hampa nak cuci muka, jangan terus cuci masa muka kering lah. Kalau boleh hampa kena bagi dia lembab dulu. Letak air sikit. Kalau duduk dalam dia air tak apalah, kita tengah mandi kan. Bella manis muka peloloh, thank you. Salam perkenalan ha Alina. Kalau kulit kering-kering, hampa kena basahkan dulu. Basahkan dulu macam ni hampa. Baru kita punya kulit moist cantik. Look coklat mesti nice natural. Yes. Okay. So Bella akan ambil okay Jeju cleanser dan tekankan di atas Bella punya tapak tangan. Lebih kurang duit dua kupang, duit sekupang dua kupang macam tu lah. Hampa tengok texture dia hampa. Dia jenis gel tau. Gel cleanser. Tengok ni. Dia jenis gel cleanser. And then kat dalam dia hampa nampak dah ada yang bintik-bintik tu. Itulah kulit buah apple yang ada dekat dalam cleanser ni. Dia ada kulit buah apple hampa, tengok tu. Dia ada kulit buah apple. Kulit buah apple ni yang akan exfoliate kita punya skin dengan secara halus hampa. Kulit hampa akan jadi halus, licin, tak payah pakai scrub dah. So Bella letak air dan Bella akan putak-putak-putak-putak macam ni lah biar dia naik buih. Buih dia pun bukan buih hak jenis buih-buih sabun, tak ketawa halau tu dak. Dia jenis foam yang lembut sangat-sangat, luxury foam. Foam dia sangat-sangat orang kata apa? Lembut. Tengok tu. Okay, so Bella buat macam tu hampa, hampa tengok. Kulit buah apple ni, bila kita letak dekat kulit kita, dia akan exfoliate, dia akan, orang kata apa, buang kotak-kotak dekat muka. Ni, hampa tonyoh je macam ni. Hampa buat macam tu kat hidung hampa, muka hampa. Memang licin. Okay, tengok sekejap lagi lepas cuci muka Bella jadi macam mana. Dia bersih lah, Bella cantik manis, tak sombong. Terima kasih. Share-share boleh tak kat Bella, thank you so much. Kotak nampak tak? Tu kata tak dekat dekat tudung tu, pakai tudung tu mampus aku tak ni. Apa bubuh dan muka hampa lagu ni hampa. Siapa yang ada masalah kulit-kulit? Bella lah. Macam mana kulit Bella dulu tak elok lah ni, elok Bella buat datang apa? Ni. Tengok. Lembut lah cuci muka seronok hampa dah lah. Sedap bau dia. Bau dia bubuh apple. Sedap lah nak kata. Lepas tu kat dalam ni, dia tak ada alkohol. Dia tak ada bahan-bahan yang orang kata kasak-kasak. Siapa yang mengandung, siapa yang kulit sensitif memang boleh pakai. Tengok Bella makeup, kita pun nak join sama. Join lah sambil Bella makeup, apa makeup sekali. Jumpa kat Bella depan-depan sego. Allahu Akbar. Hampa siapa macam tu je. Putak-putak-putak-putak-putak-putak. Ni yang mana yang ada kotoran-kotoran dalam pori apa semua ni, dia keluar habis. Macam kalau ada makeup atas muka, dia keluar seliau. Best cleanser elegan dia. Siapa dah pakai tak tukar dah hampa. Memang sedap tak tahu nak habang. Kat dalam dia juga kita ada perahan jus asli lah. Jus berapa jenis sayuran? 6 jenis sayuran ada kat dalam ni hampa. Ada asparagus dekat dalam dia. Ada apa? Sawi. Apa tu? Bayam. Bila cuci apa tengok kulit belok. Masuklah mulut ni, patah pasal aku. Apa tengok kulit belok lagi? Apa tengok? Kita nak tunjuk. Ipoh Mali tak nak sombong, ya. Okey, so Bella letak je macam tu. Cuci-cuci letak-letak. Tekak. Tengok muka Bella. Dia dandan jadi bersih lah hampun. Sat hidung. Dia bersih lah hampun. Lepas tu kulit kita nampak lebih cerah, bersih, segar. Tak tahulah nak cerita. Kulit kita makin cerah, bersih dan segar. Siapa duk cari skincare, cuci muka yang elok. Okay, nah, so siapa nak beli Jeju cleanser untuk cuci muka, nak bagi muka bersih, licin. Kan, pori-pori kita bersih. Kalau hampa boleh zoom muka Bella, bersih ya amat-amat. Hampa boleh beli Jeju cleanser guys. Okay, so first
Macam biasa untuk lembapkan kulit, Kak Bella memang akan pakai spray ni dulu hampa. Kak Bella akan selamkan muka Kak Bella je. Wah, bagi banjir muka aku. Biar lembah. Pakai ni dulu. Pakai je dulu. Ni. Spray ni. Daripada Crescent X Bella Park, boleh dapatkan dekat Guardian seluruh Malaysia. Ataupun hampa boleh je pergi beli dekat ejen-ejen Bella. Okay. Ya, nak bagi skin cantik, pakai macam saya pakai hampa. InsyaAllah. Saya dulu kulit tak cantik, cik. Oi, kulit, ya Allah. Tak tahu nak cerita. Siapa biasa tengok dulu, dia petah lah. Dia dulu-dulu ni kan. Hak baru tengok, dia petah. Tak apalah. Kulit lawa dah pakai dok. Kami pun tak elok hampa. Hai, Farisha Adila. Cantik molek, ya. Terima kasih. Okay, so. Kak Bella letak je dan tekakkan dekat kulit. Dalam ni tinggi dengan hyaluronic acid hampa. Sangat-sangat bagus bagi lembab kita punya skin. Dan lepas pakai, otomatik kulit kita akan lebih anjai. Bitok boleh simpan dalam peti air kau? Boleh. Sedap weh. Minum sedap lah kalau sejuk kan. Minum malam lah Bitok lah. Budak boleh kongsi ke Bitok 12 tahun ke atas kak? Tu. Dia jadi moist lah. Siapa biasa pakai? Syok tak nak habang. Tu lepas pakai dandan dia jadi macam amboi. Toin. Okay, siapa yang ada masalah kulit kendur, kulit tak mau nak bagi awet muda, boleh pakai hampa. Memang best sangat-sangat. RM29.9 saja satu nah. Murah aja. Boleh tahan lama satu ni hampa. Lepas tu kena lah bagi tahan makeup kita. Okay, so Bella akan pakai Argania Moisturizer. Siapa yang ada masalah jerawat, kulit breakout, jeragat satu muka, parut tak mau nak hilang, susah hilang, kulit kusam, semualah. Hampa pakai tengok Argania masuk mula. Pakai Argania. Moisturizer Argania hampa. Hampa lomok. Kena tudung-tudung. Hampa lomok je dekat muka hampa macam ni. Sapu dekat skin hampa. Dia moisturizer lah. Moisturizer pelembab kulit. Okay, sapu. Hai Bella. Ya, limit Kak Bella saya dah try. Memang best by the way. Kak tak nak buat combo satu buat ada tiga colour. Alamak, tiga colour susah sikit sayang. Ada setengah orang dia tak mau. Dia kena dua colour tu lagi better lah. Okay, kita sapu Argania satu muka kita hampa. Dia memang senang serap. Lembab je kat kulit. Lebih-lebih kubuk tangan aku. Setting spray memang best Bella. Borore wangi. Ya, terima kasih. Hampa nampak Bella lalu mata Bella. Sebab tu Bella tak ada. Dark circle kau. Lepas tu apa? Garis-garis halus memang tak ada. Dia cekang je. Tak ada garis halus lah. Sebab kadang tu umur 27-25 pun ramai yang dah ada garis halus. Bukan kata kita dah tua baru ada macam kedut-kedut. Muda-muda ni pun ada dah kedut hampa. Hampa kena pakai siap-siap. Letak bawah mata macam ni. Sapu macam ni. Dark circle tak ada. Eye bag tak ada. Syok tengok Bella urut muka ralik. Kalau hampa perasan Bella memang suka urut-urut muka. Malam-malam lagi lama. Kadang adik Bella tanya Danya Bella hampir mana kakak. Dia nampak Bella pergi dekat meja Bella kan. Meja skincare. Dia tanya hampir mana kakak. Aku pergi pakai skincare lah. Tu dia eh. Dia kata lamanya. Lama sebab apa Bella duk urut muka Bella. Pakai Argania. Kita urut macam ni. Tak macam tu. Malam-malam lagi lama Bella buat. Buat macam tu. Hampa tengok sekejap lagi. Hampa tunggulah. Tengok kulit hampa. Bella suka buat gitu. Baby orang kata hang gila. Duk buat apa tu duk gitu. Dok. Kita nak pergi cekang. Ni. Urut tak gitu. Lama-lama mata hampa. Ni. Tak duk ni. Nanti tua sikit lagi perkulit awet muda. Ya. Ya, sebab bila kita urut muka kita hampa, pengaliran darah dekat muka pun dia jadi lagi bagus. Lepas tu pakai skincare apa semua lagi elok. Pakai gitu work night kulit kita gitu. Tengok Okey? Siapa yang ada masalah pori-pori terbuka besar apa main zoom pori Bella. Okey? Nah. Pakai makeup automatic muka kita nampak smooth je. Nampak macam, hang ni kulit apa yang tak ada apa satu ni. Sebab kita pakai skincare bagi elok hampa, baru makeup lawa. Pentingkan penjagaan kulit, baru makeup lagi lawa lah. Sebab saya pun dulu lagu tu. Kulit saya tak elok, dia tak hampa. Hampa pergi lah tengok kulit Bella Pang dulu-dulu, tok parit. Boleh pakai Argania ni siapa yang ada masalah jerawat. Saya dulu jerawat penuh satu ni. Tak ada satu, tak ada jerawat duk gitu. Duk lagu tu jerawat, tak bohong hampa. Siapa biasa tengok? Tang ni jerawat. Tambah banyak dekat bahagian dagu sebab saya masalah hormon kan. Dekat sini ni penuh ni. Seminggu sampai 3-4 ketui naik. Pak. Sampai tak tahu nak buat apa dah. Alhamdulillah dengan Argania banyak ubah saya punya kulit. Alhamdulillah lah. Okay. So saya pakai apa mula-mula? Saya cuci muka saya pakai Jeju cleanser punya cleanser pencuci muka. Lepas tu tadi siapa yang baru masuk masa abang. Lepas tu saya pakai spray ni untuk jadikan sebagai toner dan juga serum saya. Saya tak pakai toner lain dah. Saya pakai ni je. Saya spray. Saya tekat-tekat dekat kulit untuk seimbang kat pH kulit dan juga bagi tambah booster kita punya moisturizer. Laju noh. Minta maaf lah saya cakap laju. Okay, lepas pada tu saya pakai moisturizer daripada Argania.
best sangat-sangat hampa. Siapa yang dah pakai boleh habaq kebaikan dia hampa. Ya Allah, dekat kedai saya hari-hari ni orang mai. Saya pergi Penang baru ni pun hari tu ni jumpa dengan seorang makcik ni mai tunjuk. Makcik pun, kakak. Ha ni, jeragat dia kata memang keluar bela. Sedia-sedia orang mai di tempat saya, mai di kedai saya. Baru ni saya tengah buat live. Makcik tu mai juga, dia mai tunjuk ni. Buka mai tunjuk saya ni, tengok ni jeragat makcik tak ada dah. Dulu duit 5 kupang, tahun ni dia kata duit 5 kupang hampa punya besar. Lepas tu nak naik atas hidung dah jeragat. Alhamdulillah pakai memang elok. Ha, syukur. Dan juga dia pakai sekali dengan anak terona dia. Anak terona dia muka breakout sebab hormon hampa. Dia kata satu muka ni jerawat jenis nanoh tu dia kata. Law ni lincin. Ha, alhamdulillah lah. Jangan risau, dia tak ada mukuri, tak ada pos. Minggu putih tu bukan dia lah nah. Okay nah. So siapa yang nak beli, kita ada. Saya dah pakai bela jerawat hilang best. Alhamdulillah. Terima kasih. Okay, dia ada 3 saiz untuk argania. Ada RM29 untuk 10ml. Ada RM55 untuk 30ml. Dan ada RM75 untuk 50ml. Ha, aku pun pening dah. Okay, so ada 3 saiz. Siapa nak beli ikut keperluan lah. Kalau nak beli nak try dulu, ambil yang kecil dulu, tak apa sayang. Memang best sangat-sangat sayang. Jangan risau, dia tak ada merkuri, tak ada apa benda pelik tak elok dalam ni. Jangan risau lah, saya pakai habis dah. Saya ada bekas je. Okay next saya akan pakai sunblock. Aku degut tak sanggup dah lah. Aku ni lagi tak habis. Yang ni aku picit memang mampu. Hai Bella. Ya. Assalamualaikum. Thank you guys tengok saya. Boleh share-share dah. Thank you so much. Nak order Inai Bella boleh. Boleh order Inai Bella. Okay, so Bella letak sunblock macam ni. Bella suka tak macam ni hampa, bagi dia cukup satu muka. Kadang tu bila kita tak tak buat macam ni, dia macam tak serata. Kita tak mau macam tu. Bella suka buat macam ni. Ambil pin nampak melempong dulu. Sekejap lagi baru kita capu dia. Okay. Elegan ni memang bagus gila-gila hampa. Dia ada SPF 50. Kalau masa raya nanti kena pakai lah ni. Sekejap lagi muka burn habis. Muka Bella tak pernah burn. Padahal saya ni suka buat aktiviti luar. Saya suka scuba diving. Saya suka buat snorkeling. Saya suka buat apa, parasailing, paragliding, semua saya buat. Tapi saya tak pernah burn kulit saya. Saya pakai ni je hampa. Alhamdulillah tak pernah burn. Main panas tak sangat-sangat, tapi tak pernah burn hampa. Saya pakai ni je. Hampa nak menego kan pasal malam apa semua, bazar Ramadan ke apa kau nak menego tu kan, kena minyak panas-panas kan, duduk depan minyak panas apa semua tu. Pakai ni hampa, muka tak burn, kulit cantik. Okay, sapu je kat skin macam ni, bagi dia serak elok, bagi dia duduk macam tu kan. Nampak. Dia ada SPF 50 hampa. Dan dia boleh buat sebagai primer makeup. Sebab tu depa duk tanya Bella pakai primer apa. Bella tak pernah tengok pun, saya tak pakai primer. Saya pakai ni je hampa. Dia boleh jadi primer makeup dah. Cukup on, clear. Okay. Kena primer juga tak? Tak kena. Kalau saya tak pakai dah sebab dia dah cukup dah. Okay, siapa nak beli elegan sunblock ni boleh WhatsApp nah. Ni packaging dia. Saya dah 7 bekas dah. Yang moisturizer tu best sangat. Alhamdulillah. Yang ni sesuai tak untuk medium to tan skin? Boleh sayang, saya pun tan skin. Saya pun bukan putih hampa. Sebab saya duduk depan kamera ni, duduk depan lampu. Kadang tu orang ingat saya ni cerah. Saya tak cerah hampa, duduk depan-depan tengok. Saya gelap. Alat-alat dia yang nampak izah gitu color kulit. Kusyuk tengok Bella makeup. Kalau tengok dalam gambar, dalam video apa semua tu mungkin cahaya tu menampakkan saya ni cerah. Saya gelap hampa. Cantiknya warna Inai Bella. Ya, hampa boleh beli Inai Bella. Lawa tak tahu nak habang. Memang merah menyala. Saya ni masak hari-hari. Semalam buat gulai sardin lah. Macam-macam saya buat. Malam ni buat gulai sardin, sup daging, semua saya masak. Bukan kata tak masak di rumah kan. Basuh pinggan, basuh apa. Tapi tengok, kuku dia merah legutu lah. Macam baru lepas pakai. Okay, first of all, macam biasa, sikat dulu kening kita kakak. Jangan gelojoh. Kita sikat dulu kening kita, bagi dia duduk satu jalan. Hari ni Cik Bella nak ajar ke hampa ni. So saya akan ambil saya punya panggil apa tak tahu, saya punya eyebrow gel. Ikut suka hati. Kalau suka pakai jenis gel lagu ni, pakai. Apa kelebihan dia? Sebab dia lebih tahan lama. Pakai satu cop ni, satu bekas ni setahun boleh pakai. Nak cerita biar kat hampa. Kalau jenis pensel dia kena germit sedia-sedia kan. Hak ni dok dah. Okey. Cuma kekurangan dia sebab dia jadi terang sangat kalau orang tak dikontrol. Okay, tak apalah. Okay, so first kita nak ajak macam mana kita nak buat kening. Mula-mula kita kena kenal pasti dulu tang mana kita nak mula kening kita tu, lukis tang mana. Kadang tu dia kata, nak mula tang mana. Tak tahu bulu, tak sihat tang ni, tak sihat bulu kok ni, tak tahu nak buh tang mana. Okay, cara dia kita nak tahu. Kita ambil kita punya pensel. Kalau ada pensel ataupun guna gel, ambil hampa punya brush. Letak betul atas batang hidung hampa. Okay, hidung kita dia ada tang ni ni. Kelopak tepi satu, kelopak tang ni satu, kelopak tang ni. Dia ada 3 kelopak. Ni dia 3 kelopak no. Kelopak hidung. Tang ni satu, tang ni satu, tang ni satu. Ni lah ni hat tengah ni. Okay, ambil tang ni. Ambil tang ni. Letak kita punya brush ni ajak ni ajak. Kalau dah reti tak usah duk ni lah. Ni hat reti je, tak reti lah. Okay, letak. Tap tang ni. Letak.
tak tau ni. Okey, jadi kening kita akan mula di tempat yang sama. Ha, dia duduk elok tang tu. Dia tak duduk sebelah kot ni, sebelah kot ni. Dia tak duduk sebelah tinggi kot tu, sebelah tinggi kot ni. Dia sama. Ha, ni untuk kita panggil dia sebagai mapping saja dulu. Untuk kita letak dulu tak mana kita nak start kening kita. Kita nak start, kita nak kono tak mana ni kening ni. Okey, ambil tempat yang sama di hidung tak sat, pi dekat biji mata hang. Ha, make sure mata hang tengok depan macam tu. Lepas tu okey, kita pi dekat biji mata kita. Ha, buat lagu tu. Laki kata, "Loh, awak dah gosek hidung buat dah. Dia ingat biola ke apa?" Okey, letak tang ni. Okey, so kening kita akan kono dekat sini sat lagi nah. Ha, tak faham juga aku tak tahulah, nanti aku buat buku bagi hang minum. Aku rebu-rebu hayang buku tu hangpa minum. Okey, lepas tu tang ni pi dekat biji mata kita dan kita pi tala tang ni. Pak. Senang je. Ha, so makna kata tang mana tadi hidung kita pi dekat biji mata. Pak tang ni. Tak usah duk tanya aku berapa darjah, ketuk kepala hang tak ikut aku kan cikgu geografi. Okey. So daripada sini pi ke situ. Lepas tu dia petau dah tang tu. Macam mana nak bagi berhenti kening? Sebab setengah orang kening dia pendek duk tekat ni ah. Bila kening pendek, mata hangpa nampak pendek. Dia kena bagi sama panjang baru lawa. Okey, so cara dia hangpa ambil hujung mata hangpa. Hangpa letak hangpa punya brush ataupun pensel, hangpa letak macam tu. So sini pi ke sini. So kening kita akan berhenti tang ni. Ha, hang jangan buat kening sampai tekat ni. Hang ingat hang dulu Cik Wan ke apa? Ha nah. Tu Cik Wan tak apalah, dia segak. Ya. Ha ya, baby. Abang pula dia ambil mok. Mok pina. Okay, so kita ambil daripada kita punya kening depan ni. Okay, so kita ambil daripada depan. Ah, kalau nak pakai pensel, pakai pensel. Kalau nak pakai ni, brojek, pakai brojek. Okay, berhenti dekat nombor 2 tu. Okay, cantik dah, clear, on. Okay, lepas pada tu, bila sampai titik nombor 2, walk turun ke bawah bagi dia berlagak dengan belakang. Ah, buat lagu tu. Ni untuk orang yang tak reti lah. Siapa yang reti dah, tak usah duk buat dalam garis-garis ni, garis nak tampak. Buat terus je lah. Ha, ni jangan risau sat lagi kita boleh concealer ke dia. Jangan duk buat ketat. Ha, okey. Lepas pada tu kita ambil betul-betul bulu di atas sini. Jangan duk start daripada depan. Ha, amboi. Start daripada depan, jumpa kat aku katok tangan mampus. Tahu kan noh. Start daripada tengah ni nah. Ha, kira tinggal sikit dalam dua hasta tang depan ni nah. Ha, tinggal sikit. Ha, agak-agak beda kita nak buat bagi nampak natural. Okey, nak kono tang mana ni? Ha, kono sama atas bawah. Bawah kono, atas kono. Ha, hasta kono. Turun bagi dia belagak kat belakang biar dia tajam macam tu nalamnya. Nampak? Ha, ni baru kata-kata bingkai. Ha, ni bingkai dia nah. Ah, bingkai. Ha, bila dah siap bingkai lagu tu, hang ambil hang punya gel, hang color belah belakang ni biar dia gelap tak apa belakang weh. Hang jangan bagi gelap tang depan, gelap masa depan hang. Ni bagi belakang lagu ni ya. Lagu tu. Ah, kita buat dia hangpa oi, nak buat warna biru, boleh hijau, boleh buat pagi raya. Nampak? Ha, buat lagu tu. Lepas pada tu, kalau kening tebal lagu mana, boleh try dulu buat. Okay. Ha. Lepas tu sikat belah depan ni. Ha, ambil beruih di pungkuk ni. Ha, pungkuk ni kan ada beruih, ada bulu ni. Kita tolak dia. Tebal adik Bella. Terima kasih kakak. Tolak macam ni. Ha. Hak bawah ni jangan risau. Saat ni kita boleh concealer dia. Ha, kita tolak tang ni dulu. Macam tu. Ha, okay. So kita buat sama juga sini. Dan kita color belah dalam dia hampa macam tu. Biar dia gelap tak apa di bahagian belakang ni nah. Saya pakai CPG punya eyebrow gel. Kalau hampa nak beli, boleh beli RM39 saja. Dapat free dengan beruih nah. Beruih dapat free. Beruih kening. So, saya duk kalut dah nak beli beruih ni. Tak tahu nak pakai beruih pas satu. Kan? Okay, so kita tolak belah depan lagu ni nah. Hak depan ni sama juga tolak. Sebab apa tolak? Nak bagi nampak natural. Tak ada lah kuning hang. Kening hang jadi macam balang kuih raya. Nampak petak lagu tu. Okay, tolak macam tu dulu guys. Tak apa, jangan risau pada bentuk dia. Sama kau bila pak buat kening tu elok. Kau kata apa dia yang depan tu nampak kotak-kotak. Okay, set. Kita boleh concealer dia bang. So, kita ambil beruih ni apa? Tak usah duk pakai beruih lain. Orang duk habang dah pakai beruih ni. Memang elok sangat-sangat sebab dia nipis cantik dah. Ha tu. Bentuk dia pun perisai cantik. Ada bulat kona tang tu memang kena, senang kita nak buat kening kita. Okay, ambil saja kita punya concealer. Tak kira lah concealer jenama apa hampa nak pakai. Biar pergi kat hampa. Macam saya pakai foundation ni saja. Foundation daripada Okaya, saya buat sebagai concealer saya. Sebab apa dia coverage dia tu cukup-cukup bagus. Ambil dia macam tu, cecek lagu tu, letak. Dah tutup dengan concealer tapi nampak kening juga macam mana. Masalah. Pakai concealer apa? Okay, boh ni. Okay, saya kona pala saya sikit. Kadang dia pun kata, duk tengok tak mana bela. Kami tak nampak. Buta kayu punya bela pang. Okay, ni boh ni. Talor dia lagu tu. Bagi dia berlagak dengan kening kita hampa. Seronok. Bella suka tengok orang concealer kening. Okay, buat lagu tu. Okay, lalu kat sini. Tau. Amboi mok dia halui.
Sopo dengan cukup. Oh no. Tengok tu. Ah, tarik, tarik, tarik lagu tu. Nampak tak? Tu dia. Ah, kemas keming. Okay, hampa boleh pakai ni. Foundation Okaya ni buat concealer kening kita. Tak payah beli dah banyak-banyak. Pakai concealer ni je. Pakai dia je. Ha, nampak? Okay. So, bila dah siap belah bawah, kita ambil buat belah atas pula. Okay, bagi tidur brush kita dah buat turun macam ni. Ha, bagi belagar dengan kening. Dan tarik turun bawah macam tu. Biar dia tajam belah belakang tu. Ha, tu. Okay. So, kita buat lagu ni hampa. Bagi dia kemas lagu tu. Ha, macam tu hampa. Haa, nah. Haa, tahun depan ni jangan risau. Sekali kita nak letak mascara kening. Haa, buat aje lagu tu dulu. Kita ejah dia hampa. Kalau nak air kecil, makan. Sikit lagi air kecil, makan. Slow-slow. Jangan makan banyak sangat. Makan slow-slow gitu lah. Haa, makan sikit-sikit lagu tu. Jangan gelozos. Haa. Okay, so kita dab kita punya concealer tadi. Concealer. Foundation tadi kita dab untuk bagi dia lekat dekat kulit kita. Dan kita lalu tang ni. Ah, yang mana yang tak ada bulu depan ni, okey, main nak tunjuk. Hampa boleh beli fix brow, okey, mascara kening daripada apa nama Sugar Gold, harga RM29 saja hampa bila buka kat hampa. Ah ni, harga RM29. Ini untuk siapa yang tak ada bulu dan kalau siapa yang kening tebal tak mau lukis dah, bubuh dia aja. Ah, sebab kalau dia pelukis, kening dah tebal pi lukis pula. Jadi nampak lagi tebal. Ah, pakai ni je hampa. Dia mascara kening. Okay, mascara kening. Hampa buka macam ni, dia akan ada beruih macam beruih mascara tu. Okay, macam bela-bela akan buang sikit at tepi-tepi ni. Tak mau banyak sangat. Okay, lepas tu kita boleh sikat kita punya kening. Haa, bagi dia ada bulu kat depan ni. Haa, bagi dia ada naik ada bulu-bulu sikit. Haa, so bulu kita akan jadi pacok-pacok elok lah gitu. Haa, nah. Untuk bagi nampak macam, ada bulu lah depan kening ni. Haa, baru lawa. Tak ada dah nampak kosong macam tu kening. Ha, ni untuk orang yang tak ada kening macam saya belah depan ni, dia kening mampu eh. Ha, tak ada nak berbaja. Hampa beli hat ni. Okay. Hat ni color light brown. Kalau hampa nak ada brown, hampa nak beli brown pun ada brown juga macam ni. Yang ni brown. Brown ni color coklat lah. Eh, aku tak buang dah. Lagi lekat banyak sangat. Bila buang tepi ni dulu hampa, kadang ni banyak sangat. Sekejap lagi jadi coklat sangat kening aku. Okay, color brown. Hak tadi light brown. Dia tak naik. Color dia tu lembut sikit lah. Macam bela-bela pakai brown. Haa, bawa betul eh. Okay, beli ni. RM29. Murah nak mampu eh. Okay, saya akan ambil foundation daripada Okaya juga yang tak sat ni. Saya akan letak kat muka saya. Macam tu. Saya suka brush ni hampa. Sebab tu saya suruh hampa beli. Brush concealer ni hampa. Dia boleh buat sebagai kita punya brush foundation ni. Untuk tarik letak kat muka. Senang. Haa, bela kening dah jadi dah. Baru je praktis. Alhamdulillah. Haa, nanti raya ni senang. Tu selalu panggil orang makeup dah. Kan? Panggil orang makeup tu panggil lah. Tak apalah. Dah tak artis sendiri kan. Ha, tapi kalau kita nak jimat, nak apa buat sendiri. Makeup tak apa. Boleh. Baru puas hati. Bila orang tanya siapa makeup hawe segoknya. Tak akulah. Hangat muka bodoh-bodoh ni tak arti makeup ke? Lepas tu. Okay, next. Bila dah letak foundation, bila pakai kod apa? Kod medium. Hampa boleh pergi beli lekas tekan link ni bayar. RM49 saja. Murah weh. Dapat percuma ni. Datang telok ni. Ha, tak payah beli dah. Oh, amboi. Lepas pada tu ambil beauty oil. Ha, siapa yang tak ada lagi face oil boleh beli ni dia. Sugar Gold hampa. Memang elok. Hampa mix dengan foundation hampa. Ya Allah. Dia lawa tu tak tahu nak cerita. Ha, dia jadi glowing. Dia jadi elok. Elok betul kening petang ni. Ish. Okay, dek dengan foundation yang ada kat tangan kan. Sayanglah hampa. Lepas tu, kita dek je macam ni. Ha, ni hak besar weh. Tahan lama. Setahun boleh pakai. Kulit berminyak boleh pakai argan oil tu tak boleh. Dia bukan jenis berminyak. Dia punya minyak. Dia memang ringan je. Apa? Dek macam ni guys. Ya Allah, dia glowing kan? Nampak? Glowing tak? Ya Allah. Ha, dan dia full cover. Siapa dapat parut? Ha, tu. Nampak parut bila kat sana ni? Nampak? Muka bila nampak licin. Tak licin. Span tu kena basah dulu. Ya betul. Span hampa. Kalau dia main. Okay, selalunya kan. Dia kering-kering kontang lagu ni lah. Ni saya tak basuh lagi. Kering kontang lagu ni hampa. Hampa kena basuh setiap kali nak pakai. Hygiene tu satu pasal dah. Nak bagi apa kebersihan. Lepas tu satu lagi. Dia jadi moi. Saya bukan marah apa. Saya habang. Okay, lepas pada tu saya letak concealer. Okay, saya buat bentuk spender je bawah mata saya macam ni. Apa tak? Haa, buat lagu tu. Span tu berapa bela? Tak payah beli. Beli foundation tu dapat percuma. Kak bela makeup bright tak? Dok. Okay, atas hidung sikit. Dagu sikit dan juga day. Day bela tak banyak.
Hak ni nak cetak hampa, murah weh, RM20 lebih je. RM20 berapa je. Hampa pergi beli dekat Guardian dengan Watson, ada jual. Jenama Fit Me hampa, jenama Fit Me, Fit Me Maybelline. Wah, murah weh. Hak ni kod nombor 20 sen, S-A-N-D, sen. Oh, cerah elok wah mata kita. Apa? Tak jadi ni oh. Nampak macam tu. Amboi. Nak pergi mana Cik Minah? Ah. Cik Minah nak pergi mengorat lah ni. Dengar kata Tok Siok dah bercerai dah. Oh, Tok Siok ujung kampung tu dengar kata bercerai dengan bini dah boleh masuk jarum. Ah, kurang-kurang dapatlah duit pencen dia tu bila dia mampus nanti. Ah, kan? Ah. Nampak tu. Hai Bella. Ni kita ada kat Watson ni, ha belikan. Ni kod nombor 020, nombor 20 Fit Me Maybelline. Ha, set makeup kita. Okey, macam Bella, Bella akan set makeup menggunakan loose powder daripada jenama Okaya Malaysia. Okey, siapa nak beli, beli lekas sebab stok habis kat Bella. Nantilah minggu depan masuk balik. Okey, so dia tengok ni lah. Apa set je bawah mata macam tu hampa. Hampa tengok lah. Bawah mata kita ni ada longkang. Hampa tengok lah. Hampa letak macam tu. Cayalah longkang itu akan terkatuk. Ha. Jangan risau bubuh je loose powder tu. Ni didak bubuh banyak ni, bubuh banyak ni. Clear. Jadi, bubuh banyak tu saja. Lepas tu duk kata, awak lo kami buat tak jadi. Tak tahu kami bubuh dah longkang tu duk tekangkang tantu belo eh. Bubuh pun, siapa tak mahu nak bubuh. Ha, bubuh lagu tu. Jangan takut tak jadi pelik eh muka hang. Ha, tanya Bella Makeup. Ah, InsyaAllah. Okay ni. Bubuh kat tempat senyum ni. Sekejap lagi nak kenyih, nak apa, nak raya sekejap lagi ni. Okay, hampa tengok apa. Memang elok nah loose powder dia. Ha, nah dia memang akan tutup ni. Tang kelopok-kelopok ni. Kelopok-kelopok hidung ni. Tang ni memang tak jadi pecah-pecah. RM69 saja, 26 gram. Okay, lepas pada tu, letak loose powder. Jangan sapu buang terus. Faham tak ni? Mana? Hang ni bubuh-bubuh hang sapu terus tak ada kawan tu nak set. Bagi dia duk set kat muka. Ha, sambil-sambil tu ambil compact powder. Ha, macam saya pakai compact powder saya lah. Mili ni memang hak ni ya, tak nak pakai hak lain. Memang elok angin. Elok tak tahu nak habang. Ni. Ha. Ambil bedak, hampa tengok. Hai Mimi Shaw. Hai sayang. Ha, buat macam tu. Ha, letak. Bulu sehidung. Letak dia. Bedak ni bedak filter kita kata. Nampak? Bubuh dia macam pakai filter. Ha, bubuh tang tu. Ya Allah memang elok. Ha, nah bedak ni waterproof hampa. Kalau kata hampa kena baling ayat acak ke apa kena ludah atas muka kau kan. Keluar-keluar tengok bergaduh dengan orang, orang tu ludah sama kau tak jadi apa. Ha, tak jadi apa. Ha, bau masam-masam je. Buat tu. Kan? Makeup duk elok lagi. Dia bau masam je. Ha, macam tu kan. Okay, tengok. Ha. Okay, so loose powder tadi dia dah set dah tu semua. Kita dah boleh gabuh macam tu. Oh, lawanya. Macam pakai filter tu eh. Nampak? Dia waterproof lah bedak ni. Siapa yang selalu keluar peluh tak ketawa halon. Duk keluar peluh kat hidung pasal pakai ni. Memang elok hampa. Siapa dah pakai dah licin lah kulit pakai ni. Nampak licin. Duk tunggu je belon lah ha, ni. Pori-pori ke kori-kori ke semua tak ada. Nampak licin. Sumpah tak ada apa muka. Tahu dia. Haa. Bedak mili ni hampa. Daripada RM90 369 je. Belikah? Yang bila pakai kod natural. Kalau hampa putih pakai kod light. Tosok dia tiru aku. Pakai light. Ha, kadang mereka ni kami nak beli pakai lah macam Bella pakai. Lepas tu beli-beli awak yang jadi tak. Jadi gelak muka kami. Gelak lah makcik oi. Ha. Yang beli sama colour dengan kulit aku bersepa. Tahu kata hang putih. Okay, sapu. Ha, sapu macam tu. Ha, okay. Nampak? Tadak, pi raya ni kau. Jiran-jiran tengok, eh hang ni segok juga lah. Selalu nampak lah huduh lah. Tak berapa orang. Okay, jom kita nak buat eyeshadow. Ha, saat ni baru kita buat lem. Hari ni nak ajak eyeshadow dulu. Ah, siapa yang nak buat kat Chris simple-simple untuk raya main nak ajak kat hampa. Ha, bagi segok. Okey, baju colour coklat kita buat eyeshadow coklat-coklat juga baru cantik. Okey, Bella akan pakai palette hari ni daripada palette Juvia's warna coklat-coklat macam ni. Kalau hampa tak ada palette ni, cari je palette apa pun yang ada colour coklat-coklat, okey? Okey, so kita ambil colour coklat dulu hampa nah, colour macam ni. Ha, mai kita nak ajak hampa pakai eyeshadow. Okey, blend colour coklat dekat seluruh kelopak mata dulu hampa. Ha, blend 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 lagu ni saya nak zoom sikit. Kadang depa ni kata pedih hang ni bila tak nampak kedarah. Okey, nampak. Blend macam tu dulu hampa, pusing brush. Ha, brush. Ha, brush tu kena pusing. Ha, bahasa Melayu campur Inggeris brush. Okey, pusing dia macam tu. Nampak? Ha, jangan duk bubuh lagu ni. Ha, tenyeh sopong nak tarik bendera. Bubuh gitu ha.
Dia kena pusing brush tu kau. Oi, sebab gila kita pusing, warna tu akan merebok. Ha, faham tak? Dia akan pi prak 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 dia cantik. Ha, nampak? Pusing bruih kita lagu tu. Ha, bedak mili tu berapa tadi? 69. Tekan link di bio eh. Tekan link di bio nak beli apa-apa. Ha. Kan nak pakai raya ni pun habislah duit abang sikit eh. Tak kira pun habis kau orang lain pada muka hang. Okey, blam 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 pusing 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 pusing. Ha, dia simple kat Chris tapi glam lah. Dia dah selalu tu makeup simple simple sangat je. Okay, so saya blend sikit. Tak mau lagi macam belagor dengan saya punya ni. Ayah balik dah ayah. Ayah ambil kereta mana? Ayah takkan kot mana ambil kereta mana? Okay, next kita akan ambil colour yang gelap sikit daripada colour tadi. Tadi warna ni, warna ni. So kita letak kat belakang apa. Okay, letak belakang dan kita blend ke depan. Hai Bella yo. Hampa beli dah kau perfume Bella weh. Perfume baru Bella, wangi tak tahu nak habang. 3 botol RM59 ya. Kak Bella makeup tema merun boleh, merun mesti kena buat punya. Tak apa, ada banyak hari, 26 hari ke. Masak apa berbuka nanti Bella? Ha, dia masak masaklah. Masak dah ni Bella jadi masak awal hampa. Masak gulai. Bella masak awal aku satu tak. Sebab apa? Bella nak kena keluar pergi office. Okay, siap dah kalau coklat lagu tu. Mai nak ajak buat kat Chris. Okay, nak cerita kat hampa. Beruih tak sah hak kita buat untuk kita buat kening tak sah. Untung tak untung. Dah lah boleh buat kening. Lepas tu boleh pula bubuh pondesen, Cik Minah. Lepas tu boleh pula buat kat Chris ni, beruih ni. Lepas tu ambil concealer kita. Ha, concealer hak kita beli tak sah ni. Apa jenama apa? Fit Me Kok Me ni. Ha, ambil dia. Ha, Bella raya tahun ni balik Kelantan kau? Bella tak balik Kelantan kok. Ha, tak balik. Kami raya di sini. Okay, hampa ambil ni. Hampa ambil je. Beruih ni RM19 murah mampus. Okay, so hampa letak tak mana tau. Mereka kata kami tak kerti buat kat Chris lah. Bella buat lagu mana Bella. Okay, senang je. Hampa letak dulu macam ni hampa. Lepas tu hampa celik lagu tu. Hampa celik lagu tu hampa. Celik lagu tu biak. Bila biak dia akan belagor dekat situ. Ha, dia akan belagor takat tu. Hampa ikut tang tu je lah. Ni start daripada corner mata ni. Corner mata kita ni kita tok dengan beruih ni. Ha, tu saya suruh beli beruih ni. Sebab beruih ni dia lengkong hampa. Dia ada lengkong. Bila ada lengkong, hai baby Diana. Dia ada lengkong. Nampak? Dia kena, kena dekat kat keris kita tu. Senang tu lah. Oh, boleh buat kat keris sambil baring. Oh, nampak? Ha, ambil je concealer saat ni. Concealer yang kita beli buat di bawah mata. Ha, banyak kerja boleh buat lah. Beli satu barang, boleh pakai 2-3. Ni kalau orang lelaki dengar live aku ni kata haram ambil lapang ni. Okay, hampa. Melawak-melawak abang no. Makeup macam ni pakai baju merun boleh tak Bella? Boleh. Tak ada masalah kok. Jangan takkan baju lah. Boh ni. Oh, lepas tu kita petik dia bagi dia kemas gitu. Oh, senang eh. Nak buat kat Chris. Tedia eh. Kak meloh. Oh, kak meloh pagi pagi raya nanti mata kat Chris. Tedia. Terkejut Abang Jamin. Oh, Abang Jamin kata, amboi bini aku ni tak puas hari dah puasa ni. Kat Chris pagi raya. Ha, siap dah lagu tu. Jangan duk biak kat Chris tu kok. Ha, tengok-tengok kok siap-siap kat Chris tu jalan. Pergi satu jalan satu ni. Ha, orang kata lo macam tu Cina kan bantu mata dia lagu tu. Ha, bukan lagu tu. Ha, siapa mata sepek elok gila buat kat Chris. Okay. Kan? So lepas pada tu tolonglah set kita punya kat Chris. Oh, dengar betul-betul set. Kita set kita punya kat Chris. Gunalah colour-colour cream ataupun colour putih. Ambil putih boleh. Colour cream pun boleh. Apa-apa jenis palette sajalah. Jenama apa pun kalau ada colour cream ambil je untuk set. Okay, ambil je warna putih boleh. Warna cream boleh. And then kita letak je set dia. Sebab concealer ni dia bersifat apa? Dia liquid kan? So, bila kata kita tak set dia, dia akan lari hampa. Ah, ha, dia lari balik kampung. Boleh ni dek-dek-dek-dek bagi dia lekat kat mata kita. Okay? Ha, macam letak bedak lah. Macam letak bedak. Ha, habis-habis tak ada letak bedak boleh. Ha, bubuh. Ah, bek lagu tu. Dek. Okay, kita set dia bagi dia jadi. Orang kata apa, lekat elok. Tapi saya sarankan pakai colour cream lah daripada colour putih. Sebab colour putih nampak putih lah kita punya kelopak tu. Kalau kata cream lagi lawa lah. Saya malas cari dah nampak. Raya boleh buat kat cream? Boleh ha. Cik Farah cantik kita. Okay, buat lagu tu hampa. Ha, nampak? So, bila kita dah siap tang tu, takkan nak biar saja kat long. Oi, nampak macam yang batu kacang atas mata. Tunggu, Sat. Kita ambil kita punya palette tak, Sat. And then, kita ambil balik colour yang kita mula tak, Sat ni. And then, kita masukkan. Ah, kita kena blend belah pungkuk ni. Belah belakang ni kena blend dia, hampa. Ah, kena blend. Syok tengok Bella beletik, ya. Syok beletik, no. Seronok. Ah, kalau mok kita beletik, kita jenuh menanah linga. Okay, boh lagu tu, hampa. Ha, kita blend. Masuk slow-slow bagi dia nampak cantik. Eyeshadow brand apa Bella? Bella pakai Juvia sayang. Ah, blend macam tu.
Nampak? Ui, lawa kata. Okay, lepas pada tu ambil colour coklat gelap saat ni. Kita blend sikit-sikit kat belakang ni. Jangan terang sangat, slow-slow. Amboi, mata depa pagi raya ni. Hak mana yang lambat jodoh tu dandan. Masuk minus 10 orang sehari. Okay, so kita ambil colour yang sama guys. Mata kalau nak cantik eyeshadow, dia kena colour yang sama. Atas bawah colour yang sama. So belah bawah ni, kita masukkan colour dia macam ni. Okay, blend. Letak bawah mata kita cantik sangat. Thank you, Abby, sayang. Kemas dah teratok makeup. Thank you. Okay, so kita ambil ni. Sedap suruh Allah, tak ada lah sayang. Okay, colour yang gelap tadi kita tak belakang. Cantik guys. Cantik guys. Satu lagi sebab kelopak mata hanya ni minyak. Sebab tu kena pakai eye primer. Belilah Lisa eye primer ni. Kak Bella tak perlu sangat sebab Kak Bella ni kulit mata Kak Bella jenis tak minyak sangat. Okay, bila mata kita macam ni, hampa ambil highlighter hampa. Nak bagi lagi love, hampa ambil highlighter. Hampa ambil dia. Hampa letak sini. Hampa tengok kejadian dia hampa. Okay, good. Bella bawah mata wajib ke buat shadow? Kalau boleh dia nampak lagi ni. Mata macam merah pizza hari ni. Letup mata kau. Thank you adik. Okay, palette highlighter daripada CPG dah. Cepat-cepat beli. Okay, masuk kat blend. Tak mau ni sangat. Macam tu. Love. Okay. So, next. So, kita akan ambil kita punya ni. Okay, so kita ambil palette hidung. Palette hidung pula. Shading hidung ni, kita letak tau ni. Okay, letak macam tu dulu guys. Untuk bagi mancur hidung kita. Lepas tu tepi dia. Belum makanan cepat habis pun sungguh dah. Masuk awal tu makan tengah hari dah. Anak Bella. Orang ada anak ni lagu tu. Apa eh? Anak tak bosa. Kena masuk awal. Lepas tu Bella kena pergi ofis. Apa? Petang pergi ofis. Mana dah nak masuk dah. Okay, so kita sapu ke tu. Blend. Pergi kat kening. Beri kat Bella tu berapa ni? RM9. Bella ada sidi tak ada. Laki Bella kot. Laki aku lagi teruk daripada aku. Laki Bella lagi lah. Tak boleh tengok. Tak boleh tengok serok. Bella pang serok penuh. Serok saja. Bella tak boleh kat badan Bella je. Sama saya masuk awal. Senang tak kalut. Kan? Sebab Bella nak kena pergi ofis lagi. Tak ada masuk dah petang. Okay. So kita ambil highlighter. Tengok sini. Hidung apa nak mancung weh. Bella kalau tak jadi hidung tak keluar apa. Pasien dah. Weh, elok. Kan? Apa nak mancung hidung apa? Ambil brush ni. Beli ni. Beli contour palette ni. RM49 lah. Okay, lepas tu kita nak contour pipi sikit apa? Kan kita nak buat glam-glam sikit kan makeup. Kan kenalah contour pipi. Kita tarik macam ni. Berapa harga palette tu Bella? RM49. Dia dapat sekali highlighter. Kemasnya makeup gerak tengok sebab tak reti. Tak apa sayang kita belajar. Dulu makeup kat Bella pun tak kemas. Tak kemas weh tak elok. Bella ada je palette ada. Semua ada. Ada. Oh my god. Nampak pipi kita. Dia terus. Cengkung kan. Aku dah lah cengkung lagi. Okay dagu. Okay nak pergi dagu kecil. Mana? Macam tu guys. Dagu nak bagi bancu pula hutang. Bagi dia tajam. Kami pakai lip tint kalau pakai kening je. Yang reti boleh lah tu sayang. Kita buat takat pernah kita suka kan. Takat pernah kita reti kat mana suka. Lepas tu kita praktis slow-slow. Bagi lagi pandai. Betul tak? Macam tu. Okay, makeup macam ni. Pakai blusher colour peach sayang. Memang on. Serius cakap. Memang sangat-sangat on. Macam Kak Bella akan pakai blusher daripada Mannequin ni.
Okay, blusher The Mannequin Queen, guys. Ada 4 colour tau. Hampa nak colour apa, hampa habang je. Macam-macam colour ada. Okay, kita ada colour merah macam ni. Merah-merah pink. And then kita ada pink lembut. Lepas tu kita ada colour coral. Ni colour coral, guys. And then kita ada colour autumn. Okay, colour autumn. Autumn ni colour dia macam nak coklat sikit. Memang cantik. Hari ni Bella akan mixkan 2 colour. Colour coral dengan colour autumn. Ni. Memang cantik blusher dia, guys. Okay, so first kita akan letak dulu colour ni. Colour coral. Okay, dia colour dia very soft. So sangat-sangat cantik lah. Colour dia soft je. Tak ada lah macam apa macam ni, kan. Okay, tengok. Colour dia cantik coral ni, tengok. Okay, blend je macam tu. Lembut sekali dia. Tengok, oh, cantik. Okay, kod 03 coral. Autumn cantik, yes. Memang cantik. Blusher dia memang cantik. Dia semua tau. Dia tak nampak macam apa. Merah macam tu, kan, tengok. Okay, bila tak coral dulu. Oh my god, lawa. Oi, lawa weh. Aku kan boleh. Okay, next kita akan letak autumn. Beza kah dua colour ni? Kadang nampak macam nak sama, nampak beza lah. Yang ni dia coklat sikit, memang cantik. So kita akan ambil autumn 04. Mannequin ni legend, yes. Siapa tahu tau lah. Jenama Mannequin ni legend, weh. Daripada dulu-dulu lagi. Memang cantik. Okay, so Bella akan letak colour autumn dekat atas dia untuk bagi terang sikit, bagi night sikit. Sorry kita. Sini. Kau boleh menegak beli jalan. Ha, boleh. Okay, Bella akan letak kat sini sikit. Ya Allah, padu gila. Blusher brand apa? Bella Mannequin. Cantik yang. Yang boleh beli yang. Okay, Bella tetap hidup sikit. Oh my god, lawanya. Oh, colour dia. Blusher tu jual tak jual? RM49 saja. Memang tahan lama weh. Satu ni tak tahulah lama mana boleh habis setel pun. Lambat weh nak habis. Sebab dia tak jadi serbuk-serbuk tu. Kita ambil tu dia tak jadi derai-derai. Okay, tekan link di bio siapa nak beli Mannequin punya. Memang lawa. Okay, Bella suka sangat-sangat dua colour ni. Tapi kalau hampa nak colour yang lebih terang atau pink-pink boleh ambil. Ada 4 colour. Boleh pergi tengok nak colour apa. Okay. Okay, so Bella akan ambil highlighter CPG dan letak kat sini. Orang selalu tanya Bella kat video, cantik lah highlighter. Bella pakai highlighter ni lampa. Murah je. RM49 dua colour. Dua colour, dua. Dapat satu contour, dapat satu highlighter. Lens Bella pakai ada. Tapi tekan link di bio. Tekan link kat bawah. Blusher nama apa tadi? Bella Mannequin. Tak apa, boleh pergi je habang dekat admin Bella nak blusher. Kata gitu. Okay, kita akan mix dua colour lah, guys. Dua colour. Daripada kotak diamond dan juga kotak gold. Kotak diamond satu, kotak gold satu. Ha, ni satu, ni satu. Guys, tunggu sampai habis kita ada tutorial tudung sekejap lagi. All colour. Wangi lah limit Bella pink. Bau sedap. Okay, so kita akan pakai kod madam dulu hampa. Kod madam. Okay, so kita akan letak limit Bella. Kami dah beli limit lagi Bella. Wang padu. Thank you. Colour dia lawa gila. Colour dia very very pigmented. And then dia glide dekat kita punya bibir tu very smoothly. Sebab dia punya texture dia tu, dia smooth, buttery. And then dia akan jadi velvet. Cantik sangat-sangat. Okay, dia takkan bagi bibir kita nampak macam kering, mengelupas ke apa ke tak. Tengok. Memang cantik. Mascara wajib lah yang melepak macam tu. Thank you, hashtag happy. Thank you so much, weh. Tengok weh lip matte ni. Oh my god. So nice. Okay, ni colour madam. Cantik sangat colour dia. Oh my god. Dah beli dah lip matte Bella. Thank you. Thank you, weh. Yang hashtag kat air, thank you. Girl edition dia satu warna ke dua? Dua warna. Setiap kotak akan ada dua warna, sayang. Oh my god. Aku tak boleh lah. Setiap kali aku letak, aku nak letak lagi. Sekali letak nak letak lagi. Sekali letak nak letak lagi. Oh my god. Okay, so next kita akan campurkan dengan Kod Diva lipstick kita hari ni. Kita akan mix dua colour, guys. Okay, kita akan mix. Oh, cantik. Weh, lawa lah. Lawa gila mix dua colour ni. Okay, kita mixkan Kod Diva dengan Kod Madam tadi. Thank you, Hafa. Okay, tengok. Oh my god.
So nice. Cantiklah colour ni. Oh my god. Bella tak pernah buat lagi macam ni. Bella tak pernah campak dua colour ni. Okay. So kita campak dua tau tadi. Kod Madame satu daripada kotak ni. Dengan kita pakai kod daripada kotak gold. Kod Diva. Bella nak pakai sedikit eyeliner putih lah. Macam biasalah nak bagi mata kita nampak besar. Kita letak eyeliner putih kat bahagian bawah mata. Perfume kan wajib kan apa? Apa kena tak kalau tak pakai perfume? Bella memang kena pakai perfume. Lagi orang nak main dekat-dekat lagi bawa ketiak. Dia nama apa eyeliner tu? Dia nama Lalisa sayang. Okay, mascara. Ah, sedap gila bau dia. Cantik Limet, thank you. Okay, bila pakai mascara. Eyeliner saya bila buat last tau. Buat tepi je, sikit je. Nak buat sikit je eyeliner. Mascara Bella hampa, dia memang lain pada yang lain sebab apa? Kalau tak kepik pun, dia memang melentik. So, kita jimat masa. Walaupun Bella bagi pengepik free, tapi bukan nak kata setengah orang, dia tak suka pakai pengepik bulu mata. Dia tak reti kan? Susahlah nak pakai mascara. Dia kata tak melentik bulu mata, tapi tengok mascara Bella. Melentik. Dan bulu mata kita nampak selai-selai. Tengok tu. Ha. Okay. Lepas tu dia tak berketul. Bella tak suka pakai mascara jadi berketul-ketul. Jadi macam bulu mata jadi bersambung 3-4 lai. Tak kena kulit. Yang tu dia memang kot Bella sendiri pun kena kalau kata pakai. Dia tak ada tip dia. Dia kena hati-hati je lah. Dia tak ada tip dia. Memang betul. Tanyalah siapa pun. Memang kena hati-hati. Senang cuci tak? Senang sangat-sangat. Mascara Bella ni senang cuci hampa. Paling senang. Bella pakai banyak dah mascara. Mai lah jenama apa pun. Hak ni paling senang. Bella dah buat yang paling senang untuk remove. Okay, tengok mascara kita. Woo! Woo! Bulu mata! Melentik! Melentik weh. Melentik panjang. Tebal. Tengok tu. Tengok tu guys. Oh my god. Beza gila. Tu. Ya Allah weh. Macam pakai mata palsu tu. Tanya nak kena pakai mata palsu tak? Macam tak payah je. Kan Raya ni tak pakai tu pasu dah. Pakai mascara Bella Park. Lepas tu bila pakai hat ni baru dia naik. Tu tak kepik pun. Wah. Lepas tu dia memang stronghold hampa. Dia akan lekat bulu mata hampa kat situ. Dia takkan apa. Takkan terkeluar. Betul Bella senang cuci. Thank you. Okay, so Bella akan sikat. Dia ada dua kepala tau. Yang tadi kepala yang pertama ni nombor 2. Bella pakai. Kalau apa perasan nampak beri lain. Dia ada dua. Satu belah ni, satu belah ni. Dia punya isi padu 8 ml. So banyak gila weh. Siapa biasa pakai baru ni ada customer beritahu. Bella kami 6 bulan dah pakai mascara Bella. Pertama kali pakai mascara tak payah tukar. Sebab 6 bulan tak kering-kering je. Gila weh. Weh lawa. Maintain nak letik dia. Sebab kadang saya pakai 5 minit. Okay. Nak tengok maintain tak maintain, tengok baliklah Bella malam ni kau aku buatlah. Hampa serius hampa dia punya maintain dia tu memang lagi kita tak buang dia duk melentik lagi tu. Acik lawan. Siapa biasa pakai? Dia memang melentik dia tu sampai ke hang tak buang tu duk melentik lagi tu. Jangan risau. Dia memang stronghold. Lekat elok weh. Pakai je brush ni yang kecil ni untuk bulu mata bawah hampa. Memang senang. Apa nama mascara? Doll Lash Mascara Baby Lapak. Doll Lash Mascara Bella Park. Habang je nak mascara Bella Park. Detox Me Replacement ke Detox? Detox tu untuk Detox. Me Replacement tu BeFit. Okay, so Bella buat eyeliner kat belakang. Macam tu. Macam tu, belakang je. Okay, so Bella buat eyeliner. Ooh, love.
your way lawa makeup Haini kan. Sebab apa? Kita pakai eyeliner putih pun mata tu dia naik. Lepas tu blusher dia cantik colour. Okay, so bila nak ambil sikit lagi mascara kening. Mascara kening daripada Sugar Gold. Nak buat kening Bella. Okay, siapa nak tudung-tudung cepat Sat. Nak tunjuk. Hai, hai Syam. Syam nego Haini Syam. Nazam lebaran. Oh, nice. 29 ringgit nampak. Memang elok gila nak sikat kening kan. Bagi nampak ada bulu kan kening. Okay, jom kita nak buat tudung. Okay, Sat. Hari ni apa kata kita pakai lip gloss sikit guys. Kan, macam cantik je kalau pakai lip gloss. Okay, so kita ambil lip gloss daripada MAC. Dendam hari. Okay, tutorial untuk hari ni, kita akan buat tudung shawl, okay, shawl selendang yang kita boleh buat untuk tutup double chin atau siapa-siapa yang ada muka yang bulat. Okay, so guys, kita hanya perlukan satu shawl biasa, beli je shawl yang bidang yang 2 meter kau, kita panggil kalau biasa tu, biasa 2 meter kau, pinggang Bella berapa lah ni, 24 inci. Okay, so ni dia hampa. Okay, kita ambil je kita punya tudung, so Bella akan buang yang dekat dalam. Hai, assalamualaikum, cantik sangat Bella, thank you sayang, Abby. Okay, so you guys just ambil tudung biasa and then pendekkan sebelah dan panjangkan sebelah. Okay, ikut you guys lah. Nak panjang belah kiri boleh, nak panjang belah kanan boleh. So letak je atas kepala. Okay, pendekkan sebelah. Macam bila-bila pendek gila-gila. Pendek sikit lah kat sini macam takat tu je. Okay, so pendekkan and then you boleh pinkan you punya. Alamak, ada ni lah. Pinkan. Okay, untuk orang yang muka bulat, dia tak boleh pin kat belakang ni tau. Dia akan nampak lagi bulat. Ha. So, you guys boleh pinkan ke bahagian depan macam ni. Okay, buat macam ni untuk you bagi muka nampak bujang sikit. Okay, kalau kata hampa tak mau bagi nampak bulat sangat-sangat tu, biar dia ada muncung sikit. Okay, macam Bella pula kalau muncung macam ni tak elok sebab nampak panjang sangat muka. So, I akan macam tu. Kalau siapa yang muka dia bulat, you just bagi ada awning sikit dekat sini. So, you buat longgap macam tu. Okay, atau kalau tak boleh nampak pin ni, selit je kat dalam bagi nampak kemah. Macam tu. Okay, so pendek sebelah, panjang sebelah nah. Ingat nah, senang gila tutorial ni. Memang senang gila. Okay, so bila dah siap macam tu guys, yang ni ni hampa boleh tarikkan ke belakang yang pendek. Okay, lepaskan ke belakang. And then yang ni, yang panjang ni, you tarik macam ni. Bukan pegang sini tau, pegang dekat sini. Lebih kurang macam tu. Pegang sini, bagi dia ada jarak kat sini. Okay, pegang macam tu. You buat macam ni. And then you letak dekat you punya dagu tau. Okay, sebab kita nak tutup dagu ni. Kita tarik macam ni. Haa. Ketik aku ni bukan basah tau. Aku spray minyak wangi tadi. Lagi dia pun ni kan boleh. Okay, so you ambil ni yang dekat sini. You letak. Haa. Dia memang tutup hampa punya apa? Hampa punya double chin hampa. Siapa yang ada double chin? Okay, so selitkan macam tu. Yang tadi dengan yang tadi selitkan. Okay. Serius lawa. Okay, lepas tu yang ni. You nak buat main depan macam ni untuk bagi nampak labuh dekat tepi boleh ataupun tinggalkan saja kat belakang macam tu. Bagi ada macam koyok kat sini. Bagi ada slit dekat sini. Pun boleh. Macam ni pun cantik. Kedar! Senang tak? Senang tak? Senang tak? Tapi serius cantik. Comel. Siapa yang ada double chin, automatic tutup sayang. You takkan ada double chin sayang. See? You takkan ada double chin. Okay, thank you so much. Tengok live sayang. Siapa nak tengok tutorial makeup ni hari ni, boleh pi ulang balik video hari ni. Okay, thank you guys. Mwah.